Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda ni memang gila keyboard, anda selalu tukar-tukar keyboard, ataupun maybe anda pergi dekat rumah kawan anda si A dan juga si B, anda masuk dalam bilik dia, tengok atas meja gaming dia ada mechanical keyboard kan, anda tak mampu tahan nafsu serakah anda. So anda pergi dekat meja gaming dia, anda pun tekan keyboard dia, ketak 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 tanpa izin, of course tanpa izin. Anda pelik, dia pakai brown switch. Anda dekat rumah pun pakai brown switch juga oh. Tapi tekan keyboard dia sedap. Typing experience dia sedap. Bila kita tekan tu dia tak keras. Sedangkan keyboard kita dekat rumah bila kita tekan keras oh. Bila guna lama-lama sampai dekat hujung-hujung jari ni pun rasa sakit. Persoalannya kenapa? Macam biasa, saya tanya dan saya jawab. Kali ni kita nak cerita tentang structure keyboard, and saya nak guna kesempatan ni untuk review produk terbaru dari jenama Malaysia. Maybe anda tak pernah dengar nama dia, Roski. Produk yang mereka hantar kepada saya ni ialah Roski R1 Lite 61 per key RGB mechanical keyboard. So saya akan buka, bedah dan tunjuk kepada anda struktur dalaman dia macam mana dan hasil dia macam mana. InsyaAllah anda akan faham struktur keyboard yang macam mana anda kena cari lepas ni. Tak apa berlengah lagi, anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe yang ada dekat tepi dia. Jom. Okay guys, actually sebelum record video ni saya dah pun bedah, saya dah buka satu persatu sebab saya nak buat confirmation dari segi konten yang saya nak deliver kepada anda. Cuma saya malas nak pasang balik, so kita tengok struktur dalaman Roski R1 Lite 61 per key RGB mechanical keyboard ni dululah. Actually ini antara 60% keyboard yang typing experience dia best. Dia lembut dan tak kasar. Semua ni sebab structure tadilah. So bila kita cabut keycap dari keyboard ni, first thing yang kita akan nampak ialah dia punya switch and plate tu. Untuk Roski R1 Lite ini kita boleh pilih, kita nak Gateron G Pro switch ataupun kita boleh pilih Gateron G Pro Red. Anda nak linear or tactile. Nanti saya buat typing test untuk anda compare sound dia macam mana and yang macam mana anda suka. Then dekat celah-celah ni ada screw, which is kedudukan screw ni memang dia study betul-betul supaya keyboard ni balance. Dekat screw ni dia ada bagi O-ring, and kalau anda perhatikan antara plate atas dengan PCB board yang ada dekat bahagian bawah tu kan, ada satu layer getah yang mana Roski panggil dia sebagai light gasket. Bila kita cerita tentang light gasket ataupun perkataan gasket tu, kita akan jumpa dalam perbincangan keyboard mounting style. Keyboard mounting style ni dia refer kepada, kan keyboard kita dia ada frame ataupun dia ada chassis tu. Chassis tu dia kena pegang PCB board dekat tengah. So keyboard mounting style dia refer macam mana frame tu pegang PCB board yang ada dekat tengah. And ini cara dia pegang ni akan memberi kesan kepada feeling typing tu sendiri. Gasket mounting style memang adalah satu mounting style yang famous, yang mampu bagi kepada kita satu typing experience yang mantap. Tapi light gasket mounting style ini first time saya dengar. Saya tunjuk secara detail gasket mounting style macam gambar yang saya sedang tunjuk ni. Ada form yang akan kapit di tengah-tengah. Kalau anda tengok yang warna orange ataupun merah tu, inilah yang kita panggil dia sebagai gasket. Dengan adanya benda alah ni, hentakan yang berlaku bila jari kita sentuh plate keyboard akan dapat dikurangkan. Bukan bunyi sahaja kurang, tapi daya lawan dekat jari kita pun berkurang. That's why dia punya feeling typing tu lagi best bila kita pakai gasket mounting style. And setahu saya layer getah tu kita tak panggil dia sebagai gasket. Kita, macam saya sendiri, saya guna dia untuk sound dampening, untuk kurangkan bunyi hentakan. Cuma
Kalau nak rationalizekan apa yang Roski buat ni, mungkin dia tak refer kepada gasket tu, tapi dia refer kepada feeling typing yang gasket mampu hasilkan. Sebab yes, dia punya feeling typing memang best. Dan bawah layer getah tu ada PCB board, bawah dia lagi ada EVA form. Settle bab structure Roski R1 Lite mechanical keyboard. Jom kita tengok keyboard ni dengan lebih dekat. Basically Roski R1 Lite mechanical keyboard ni ialah 61 keyboard, datang dengan dua design. Satu dark night yang hitam merah dan satu lagi coral sea. Yang ni cerah sikit. Of course keyboard ni menyala dengan per key RGB, north facing switch. Ada beberapa efek RGB yang kita boleh pilih secara manual dengan tekan FN button dan juga bracket key. Kalau ikut kepada pengiraan saya, kalau tak salah ada 11 efek yang kita boleh pilih. Ini efek yang paling saya suka, rhythm mode. LED dia akan bergerak ataupun berubah mengikut audio yang ada dekat sekeliling. Kalau kita bercakap dengan suara yang tinggi, so efek RGB dia akan berkembang dari tengah, center dia dekat tengah akan berkembang keluar. Kalau kita pasang lagu pun dia akan berubah ikut rentak lagu yang kita pasang lah. Alright, keycap yang dia guna jenis double shot PBT and see-through. Dia punya quality tu mantap. Surface dia bila kita sentuh tu memang best juga. Dan ini escape button dia rare gila kot. Stylo man. Tak kisah kita beli yang dark night ke, yang coral blue ke, kita akan dapat keycap escape button yang macam ni. Cantik. Ini typing desk Roski R1 Lite mechanical keyboard Gateron G Pro red dan juga Gateron G Pro brown switch. Alright, masalah utama dengan 60% keyboard ni ialah keterbatasan button. Hanya ada 61 button. Dalam erti kata lain, dia tak boleh buat semua benda yang full size keyboard boleh buat. Satu key terpaksa berkongsi 2-3 function. And untuk sesetengah keyboard untuk guna arrow key dia atas tu, katakan kita nak bergerak ke atas, dia berkongsi button dengan WASD. So, untuk gerak ke atas kita kena tekan FN button dan juga W. Leceh kot benda tu kan. Tapi Roski R1 Lite ni dia boleh guna macam biasa. Anda just tekan double tap, anda just tekan 2 kali dekat FN button, anda boleh guna arrow key dekat belah kanan, layout biasa yang kita guna. Tak ada masalah. Lepas tu dia punya angka dekat atas tu dan juga button-button lain. Cuma saya bagi contoh dekat angka 1 tu, dekat button 1. Kalau kita tekan button 1 akan keluar angka 1. Kalau kita tekan FN button dengan angka 1, dia akan keluar, dia akan jadi FN1, F1. Dan anda boleh masuk ke Mac OS mode dengan cara FN button dan E. Bila anda tekan sekali, huruf E tu akan menyala warna putih. Lepas tu anda tekan FN button dan juga 1 tadi, dia akan anda akan dapat control brightness. Basically ada banyak possibility ataupun functionality, practicality yang Roski R1 Lite ni boleh buat. Anda kena explore sendirilah. Harga untuk Roski R1 Lite ni ialah RM299 Malaysia. Yang bestnya kalau anda beli sekarang, anda akan dapat
dapat coil cable yang high quality ni. Memang kalau pegang anda tahu ini memang best. Lepas tu anda akan dapat satu wrist rest yang lembut, selesa untuk anda guna. Dan yang best lagi, katakan anda dah boring dengan brown switch ataupun dengan red switch linear tactile tu, anda boring, anda nak yang bunyi bising ketak tu, mereka pun bagi kepada kita extra coil white switch. Yang ni bunyi dia memang bising lah. Total item yang dia bagi kepada kita ni ialah RM199 Malaysia. So, berbaloi gila. RM299 Malaysia dan anda dapat 3 benda extra ni, bagi saya best lah. Typing dia best and saya recommend anda beli Gateron brown punya. Red linear, tapi untuk kali ni kan, dengan dia punya light gasket bagai tu, saya rasa brown switch lagi best untuk guna dia. And yang paling penting, support local bosku. Ini brand local. Ini tak silap saya, ini adalah keyboard local pertama yang saya review and tak menghampakan. Kualiti dia nice. Itu saja dari saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa, dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bereboh. Jumpa lagi.